jalan, macam you rasa you kena buat apa, you kena keluarkan dulu semua maklumat yang ada. Okay. So dekat sini shortage 46 month period. So maknanya they need some cash dia nak pakai dalam tempoh 7 bulan. Okay. So dekat sini di 7 month ini adalah kita punya T lah dekat situ. Okay, amount yang kata N apa semua tadi tu kan. Okay, it can be N, it can be T. Macam tu. They need to find 770,000 to support their short term project. So sekarang ni, ini adalah amount needed. Amount needed kita panggil sebagai our principal. Okay. The company has the following financial alternative. Compute the effective interest rate for each alternative. So dia minta you cari EIR. Okay, nombor satu, kalau borrow from Malaysian Islamic Bank on a discounted basis and pay 6.5% annual interest rate. Okay, ni discount basis. Ini jenis apa? Ini jenis discounted loan. Okay, so for the discounted loan, yang ni yang tadi kita tengok tu lah, yang atas ni tadi. Contoh-contoh dia dalam bank loan ni. Okay. Number two, issue commercial paper with 7% annual interest rate. Cost of issuing is 2,500 each paper with a face value of 22,000. So dekat sini dia akan issue commercial paper. Number dua, issue commercial paper. Number three, forego a trade credit with a favorable term of 10, 15, 100. So yang ni adalah jenis apa? Jenis trade credit. Okay. Number four, to obtain a revolving line of credit of 1 million from OCOD Bank with 6.7% annual interest rate for the used loan. Beside that, the company need to pay a commitment fee of 6.5% on the unused loan. So ini jenis dia adalah revolving credit line. So identify the best alternative for percaya cinta bla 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 apa semua. So macam mana kita nak buat? Okay. So, mula-mula sekali. Okay, boleh nampak tak soalan ni? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay, tengok. Cahaya 47 period, they need to find. So, ini besarkan sikit lah. Okay. So, dia punya T, lama mana yang dia nak pinjam. Dia nak pinjam dalam tempoh 7 months. Okay. Lepas tu principal, amount needed yang dia nak sebanyak RM770,000. The company has the following, okay. Alternative one, okay, borrow from Malaysia Islamic Bank discounted basis. So for the first alternative, discount. Ini jenis dia adalah discount loan with the interest charged by bank is 6.5% per annum. Okay. So you pun akan cari dia punya effective interest rate, EIR. Formula EIR kita macam mana? EIR adalah interest, okay, bahagi dengan net proceed kan. Net proceed tu you dapat daripada mana? Daripada principal. Tolak dengan interest lah. Tolak dengan interest. Kalau kita ada compensating balance,
So you kena letak compensating balance dekat sini. Macam tu. So bahagi dengan interest, bahagi dengan principal, tolak interest. Okay, lepas tu kita akan kalikan dia dengan 300 ataupun nak senang 12 bulan lah. 12 bulan bahagi tempoh you nak pakai duit tu, which is 7 month. So ni semua nanti you kena kali dengan 100. So interest. Interest, how you get interest? Interest you boleh dapat daripada principal kali dengan CAR, which is the offered rate, kali dengan dia punya T, time of borrowing. So the principal here 770,000. Okay, kali dengan dia bagi you pinjam banyak-banyak 6.55%. 0.0655. Kali dengan, okay, T, lama mana kita pakai? 7/12. 7 ni apa? 7 ni adalah 7 bulan. Sebab the interest here, okay, the interest here is give based on annual. The interest here is charged based on the annual interest, 6.55 per annum. But your company, you only need it only for the 7 months. So you kena ambil 7/12 lah. Okay, so dekat sini you akan dapat interest kita berapa? 7/12. So dapat 29,420, betul ke? Betul, madam. Betul, madam. 29,240.42. Ini interest kita. Dan you bolehlah cari kita punya effective interest rate. Okay. Madam, 292 ke 29,420? 29, saya okay. 29,420. Yep. Okay, betul eh. Okay, so you pun masuk kat sini. Interest kita 29,420.42. Tolak dengan principal kita berapa principal? 770,000. 770. Interest berapa? Interest 29,420.42. So interest adalah 29,420.42. Kita ada dia mention compensating balance tak dekat sini? Tak ada. Tak ada. So tak ada lah. Sebab discount, apa tu, discounted loan memang tak ada compensating balance. So 12/7, again 12/7, 12 ni ada 12 bulan. Satu tahun 12 bulan, 7 dekat sini adalah dia punya yang dia pakai berapa lama lah. Okay. So semua sekali you kena kalikan dengan 100. So you dapat sini berapa persen EIR kita? Kali dengan 100 yang awak dapat berapa? Sekejap ya, madam. Ha? 6.81. Yang lain dapat sama ke? 6.81? Sama, madam. Sama eh? 0.0. Buat 6.81 dia akan jadi macam ni juga kan, sebab persen. Okay, yang lain boleh? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh, madam. Sekejap, sebelum tu saya minta maaf ni eh, kalau you rasa lambat ke apa ke,
bagi tahu macam madam, madam ni lambat sangat lah, kita dah tahu kira dah. Ha, you bagi tahu, I boleh speed up lah sikit benda ni eh. Okay madam. Okay, nombor dua. Issue commercial paper with 7% annual interest rate, cost of issuing $250,000 each paper with a face value of $22,000. So ini adalah commercial paper. So you tengok commercial paper, dia ada apa tu, features of the commercial paper, dia ada apa orang kata discount paper kan. Okay, so formula dia boleh 7% annual. So interest, mula-mula kita keluarkan dulu lah, sorry eh. Interest 7%. Okay, lepas tu pula cost of issuing $250,000. So cost of issuing ini adalah issuing cost ataupun kita letak tadi kat formula kita ada placement fee kan. Okay. 2500. This is per paper eh. Okay, satu paper 2500. Face value. Face value for the paper 22,000. So the face value for the paper, maksudnya satu paper tu, you nak jual commercial paper ni, surat hutang kan, satu surat hutang itu nilai dia adalah 22,000. So how much amount that you needed? You nak sekarang ni, amount yang you nak, atau principal kita, okay, amount yang you nak adalah 770 kan? 770. So satu paper nilai dia adalah 22,000. So berapa sekarang ni paper, commercial paper yang you kena issue? Okay, so number of commercial paper, number of issuance paper yang you kena keluarkan adalah banyak mana? 770 bahagi dengan face value 22,000. Okay, so you kena keluarkan berapa paper? 770. Berapa? 35 paper kan? 35 commercial paper. Okay, 35. Letaklah sini units lah. 35 paper lah. 35 paper. Macam tu. Okay. So, satu paper dia punya issuing cost dia adalah 2500. You kena cari kita punya total. Okay, total placement fee, letak E fee macam tu, placement fee. You dapat satu paper 2,500. Okay, dia ada berapa paper? 35 paper. So total dekat sini yang dia kena bayar untuk issue the paper adalah sebanyak berapa yang dapat? 87,500. 87,500. So this is 87,500. Okay, then you pun boleh dah dapat cari dia punya EIR. EIR, kita ada interest, principal, tolak interest, tolak dengan co-presenting balance. Okay, tapi kalau untuk yang ni commercial paper, dia takkan ada co-presenting balance, tapi dia akan ada placement fee. Macam lah. Okay, so mula-mula cari interest dulu. So nak dapatkan interest, formula kita pakai yang ni lah, I equal to PRT. Okay, I equal to PRT, principal amount needed berapa? 770
1000 kali dengan R. Sekarang ni R kita berapa persen? Bank of it berapa persen? 7. Kita tengok 7. So 7.07. Berapa lama yang kita nak pakai? Berapa lama yang kita nak buat loan ni? Kita nak guna berapa lama? 7 months. 7 months. So dia akan jadi 7 over 12. So you akan dapat interest berapa? RM3144, betul ke? Saya dapat RM3144.67. Alright, betul madam. Betul madam. Sama eh. Okay. So kita dapat. Okay, so you pun masukkan dalam formula yang ni, EIR ni. Okay. Interest, tadi you dah kira RM3144. Tolak principal. Principal refer to the amount needed. 770. Tolak dengan interest. Because this is the discount paper. Kita akan tolak dengan interest dia. 3144.67. Tolak dengan total placement fee. Tadi you dah kira kan? 87.500. Okay, so you dapat berapa sini? RM8.28, betul ke? Ni boleh, ni kenapa tak boleh? Betul ni. Betul eh. Okay. Ini adalah nombor dua. Nombor tiga pula. Foregoing a trade credit with a favorable term of 10.50 net 100. Okay. So 10.50 net 100, saya letak kat sini eh. Nombor tiga. Okay. 10.50 net 100. Okay. So maksudnya dekat sini dia punya 10 yang dekat situ adalah discount. Okay, the offered discount that supplier give to this company. 50 ni adalah dia punya discount period. 100 days itu pula, itu adalah credit period. Okay, so nak dapatkan dia punya APR or EIR, formula kita adalah D bahagi dengan 100 tolak dengan discount. Ni bahagi eh. Okay. Lepas tu kali dengan 1 tahun 360 days tolak dengan credit period discount period. So semua ni kena kali dengan 100. Okay. So D discount 10. Discount 10, credit period 100, discount period 50. So kita dapat kat situ.
You dapat berapa? 34.44 eh? Dapat 80 ke? Betul, madam. Okay. Number 4 pula. Revolving credit. To obtain a revolving line of credit of 1 million from OCOD Bank with 6.7% annual interest rate for the used loan. Beside that, the company needs to pay a commitment fee of 6.5% on the unused loan. So sekarang ni bank offer dekat dia. Bank nak bagi dia 1 million. Okay. Yang dia nak berapa sebenarnya? Amount needed. Yang dia nak berapa? Company dia nak berapa? Bank bagi dia 1 million tau. Tapi actually the company only need how much? 770,000. 770,000. Dia nak 770,000 je. Tapi bank offer dia up to 1 million. So there is the unused amount lah kan. Berapa banyak yang dia tak pakai duit tu? RM230,000 betul ke? Betul, madam. Betul, madam. Okay, RM230,000. Yang RM230,000 ni dia akan dikenakan interest tau. Duit tak pakai kena interest. Duit yang dia pakai ni pun akan dikenakan interest juga. Okay. So bank bagi dia interest berapa dia kata obtain with 6.7% annual interest rate for the used loan. So the amount needed is only 770,000. Bank akan charge from that amount, bank akan charge dia 6.7% per annum. Unused to, okay, tetap pakai. Lepas tu dia kata beside that the company need to pay a commitment fee of 6.5% on the unused loan. Yang tak pakai ni, bank akan charge juga banyak mana? 6.5%. So this is 6.5% bank will charge as for the commitment fee. Betul. 6.5 betul. Okay. So kita cari dia punya EIR. So EIR kalau untuk revolving credit dia ada commitment fee kan. So the total interest akan jadi interest plus dengan commitment fee. CF is the commitment fee eh. Okay, bahagi dengan principal. Tolak dengan interest. Yang ni ada interest. Dia ada discount rate tak dekat sini? Ada the company kata kena bagi discount ke apa tak? Tak ada. Tak ada. Okay, so dia takkan ada discount. So tak ada lah. Interest dekat sini tak ada. So kosong lah. Tak ada discount, kosong. Ada placement fee. Madam, CF tadi apa madam? CF adalah dia punya commitment fee. Alright. Okay. Principal tak ada. Principal ada RM770. Interest, discount interest tak ada. Lepas tu pula compensating balance pun tak ada. You tengok kadang-kadang selalunya soalan dia akan combine eh. Dia akan combine revolving credit ni dengan commitment dengan compensating balance. Okay. Dia akan nanti cuba cari soalan ada ke tak. Yang dikombine tu nanti kita try buat lah. Okay, so kalau ada compensating balance dekat sini ni nanti dekat bawah ni, okay, you can buat principal tolak dengan compensating balance lah, CB. CB is the compensating macam tu. Okay, kalau ada. Dalam yang ni sekarang tak ada. So tak ada, kita akan potong lah. Tak ada apa-apa.
So yang ni sahaja dia punya formula dia. So mula-mula sekali you kena cari kita punya interest berapa. So I equal to PRT, principal amount needed 770 kali dengan R berapa 770 ni. Dia kena charge tu kan 6.7%. 0.067. Okay. Kali dengan T. Berapa lama dia pinjam? 7/12. Okay. So you akan dapat 30094. Betul ke? Betul, madam. Okay. Lepas tu, ini interest kita dah ada. Commitment fee pula. Dalam formula ni dia ada commitment fee kan? Tu. So, commitment fee. So, nak dapatkan commitment fee, dia dapat daripada mana? Duit yang dia tak pakai, unused amount, kali dengan duit. Kali dengan rate yang ni. Ha, yang tu. So dia tak pakai RM230,000 kali dengan 0.065. So dekat situ RM14,950. Betul ke? Betul. Sama eh? Betul, madam. Okay, so kita punya EIR. Interest tadi kita dah dapat 30094.17. Tambah dengan interest dia lagi. Dekat atas ni semuanya interest, maksudnya total interest, total cost lah. Okay, commitment fee 14,950. Principal refer to the amount needed 770123. So kita akan dapat 5.85. 5 eh? Saya dapat 10. Oh, 10. Saya dapat berapa? Saya dapat 10.03. Yang lain dapat berapa? Saya dapat 10. 10.03. 10.03. Okay. Sebab majoriti dapat 10.03, kita ambil 10.03. Okay. Sekarang ni sebelum kita jawab soalan number 5. Okay. Kena tengok dulu tadi kan saya ada bagitahu dekat you kan beza antara the given rate, okay, interest yang dibagi dengan effective interest rate. Okay. Ambil alternatif 1, alternatif 2, 3, 4. So EIR 4 0.03. Yang ni tak, yang apa tu orang kata APR ni kita tak kira eh. Okay, APR ni sebab dia adalah internal sources of financing, kita tak kira dia. 8.28. Okay.
effective interest rate. Kalau the given rate, you tengok dekat sini, borrow from Malaysia, discount, basis and pay 6.5% annual interest rate. So, kalau nombor satu ni, kalau you tengok at the surface, bank kata bank cuma charge 6.5% sahaja. Okay, yang ni. Bank kata dia cuma charge 6.5% sahaja. But actually, the real rate that bank charge is not 6.5. Tapi bank charge sebenarnya adalah sebanyak 6.81%. Okay. Tengok nombor dua pula, commercial paper. Commercial paper, issue commercial paper with 7% annual interest rate. So the annual interest rate, kita nampak secara kasarnya interest rate is 7%. But the real rate is 8.28%. Tu. Revolving credit pula. Bank cakap dekat kita, dia kata dia cuma bagi tau, murah je ni. Interest saya bagi dekat you 6.7% je kalau you buat revolving credit. Okay, tengok dalam soalan, dia kata 6.7% kan? Annual 6. Annual interest rate for the used loan. Tapi bila you kira kita punya effective interest rate bukannya 6.7%, dia adalah 10.03%. Ha, macam tu lah. So yang ni saya kata beza antara the real rate dengan the offered rate. Okay. So sekarang ni tengok soalan seterusnya. Soalan nombor 5 ni. Salah ni nombor 5 ni. Okay. Dia letak 4 roman lagi salah. Okay, identify the best alternative for cahaya, Sdn Bhd and provide reason. So based on these 4 types of financing dekat sini, you tengok yang mana yang okay, yang dia patutnya kena pilih. Dia kena ambil nombor 1 ni ke, 2 ke, 3 ke? Based on number 1, discounted basis, discounted loan. Discounted loan. So you pun jawablah. Soalan yang keempat, yang kelima, sorry. Dia kata apa, ada the best alternative. Okay, you kata the company should select ke choose ke ikutlah. Choose alternative one, which is discounted loan. Dia suruh provide reason kan? Okay, because it's provide the lowest EIR. Macam tu. Okay. So itu sahajalah.